komen sikit tentang hari ni PAS mengakui yang mereka telah menggunakan gambar palsu yang mana dia adalah milik Sina Harian. Yeah. So dia orang mengakui yang gambar palsu. Saya minta maaf lah, tetapi bila PAS buat perkara begini kan, satu penipuan ini, apa yang mereka sendiri yang saya difahamkan bahawa mereka dah mengakui apa spin yang mereka buat itu pada saya, saya rasa teramat malulah bagi pihak mereka yang menjalankan kerja-kerja terkutuk seperti ini. Tak payah buat dakwah macam apa, dakwah macam ni. Saya tahu sebab saya pun macam-macam poster dia orang buat kan? Tetapi saya tengok pengundi tak indah pun. Tapi sebab tu kita punya jentera, kita tak buat macam tu. Kita tak taib siapa, tak zalim ataupun nak hina, tak ada. Kita very straightforward. Kita cerita kepada pengundi, kalau pangkah kepada BN dan BN menang, ini dia pembangunan yang kita nak bawa.